Kejayaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK yang melepasi sasaran lebih 300,000 dos suntikan semalam merupakan pencapaian baik sekaligus membuktikan negara berada dalam landasan tepat untuk keluar daripada kembelut pandemik COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan kadar vaksinasi semalam mencecah 313,761 dos serta lebih 2.73 juta individu telah lengkap menerima dua dos vaksin. Adalah selaras dengan fokus ketiga pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih yang diumumkan beliau 15 Jun lepas. Daripada jumlah itu, 196,603 individu sudah menerima dos pertama dan 117,158 lagi dos kedua. Melihat kepada pencapaian ini, kerajaan optimis bahawa segala usaha yang dirancang berada di landasan yang tepat, insya-Allah. Terima kasih dan tahniah saya ucapkan kepada Yang Berhormat Saudara Khairi Jamaluddin, Yang Berhormat Datuk Seri Adham Baba, semua petugas Barisan Hadapan, para sukarelawan serta seluruh rakyat Malaysia yang telah bersama dalam menjayakan program vaksinasi terbesar negara ini. Tan Sri Muhyiddin memaklumkannya menerusi video berdurasi 2 minit 31 saat yang dikongsi di laman Facebook rasminya. Sebelum ini, Perdana Menteri telah mengumumkan pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi atau pemulih menerusi fokus ketiga adalah untuk mempercepat program vaksinasi meliputi sebanyak mungkin populasi di Malaysia. Beliau berkata imuniti kelompok juga perlu disegerakan untuk membawa rakyat kembali menjalani kehidupan seperti sebelum pandemik COVID-19.